Dalam sih. Nah. Wah, sangat dalam betul Len. Cina, ya, saya tak ada grip. Oh, boleh drifting tu, saya belakang. Ayuh, saya tahu. Oh, wah, langgar agak kayu tu. Lincah tengguna. Dalam. Ngayu kecai. Ah. Aduh. Oi. Oi, tayar bahaya tayar. Tayar tak dia, tak grip. Botai tak boleh ah. Oh, drifting ni mana? Dalam. Woo. Laju pula. Hop hop, ready. Tension grip. Kan. Wow, wow, wow. Apa tu? Wow, apa tu jawab kan? Gila bawa ni. Rasa ni tak gear ni. Power.
Jauh. Jangan. Apa sih pak simpan? Come on. Ah, ada tu. Berganas. Come on, Siva, come on, Siva. I support you. Dari belakang. Come on. Sorry. Boleh, boleh. Boleh, patah sikit. Tak boleh. Bangun. Sorry. Ah, batang. Yeah.
sorry. Wow, wow, wow. Oh, landat. Dapat turtle lo. Abis. Minyak abis.